kalau berdasarkan kepada law, permulaan semula hendaklah dimulakan dengan sepakan penalti sebab ini dilakukan oleh pemain Malaysia. Ya, dan red card jika benar dia melakukan sepakan ke kepala lawannya ataupun ditingkatkan yang mewajarkan untuk red card. Ya. Cuma lagi bila kita sebut tentang retaliation ataupun tindak balas, maka bermaksud ada perkara pertama yang berlaku. Kenapa berlaku tindak balas? Berlakunya disebabkan oleh tindakan yang pertama, iaitu di mana charging ataupun rempuhan ataupun tolakan itu berdasarkan kepada perbuatannya yang dilakukan oleh pemain Vietnam. Jadi apa yang sewajarnya dilakukan ialah pengajar perlu dimaklumkan atau mengambil maklum bahawa pemain ini bertindak balas disebabkan kesalahan yang pertama. Sama ada kesalahan tersebut careless atau reckless ataupun tidak, maka pengadil perlu mulakan semula permainan berdasarkan kepada kesalahan yang pertama. Jadi di sini direct kritik hendaklah diberikan kepada pemain Malaysia. That's a delightful ball. It's a one-on-one.